organ pernafasan haiwan. Organ pernafasan haiwan terbahagi kepada empat, iaitu spiracle, kulit lembap, insang dan peparu. Apakah contoh haiwan yang menggunakan organ pernafasan tersebut? Haiwan yang menggunakan peparu kebiasaannya tinggal di darat seperti keledai dan kucing. Haiwan yang menggunakan insang pula kebiasaannya tinggal di air seperti sotong dan ikan. Seterusnya, haiwan yang menggunakan kulit lembap adalah pacat dan cacing. Haiwan yang menggunakan spiracle adalah pepatung dan belalang. Katak mempunyai dua organ pernafasan, iaitu peparu dan kulit lembap. Semasa di darat, ia menggunakan peparu dan semasa di air, ia menggunakan kulit lembap. Hai, saya Cikgu Zul. Anda boleh follow saya di laman sosial berikut untuk maklumat lanjut.